kerajaan hari ini juga mendengar mengenai maklum balas daripada MKN Sabah mengenai PKPD di PPR Taman Harmoni. Seperti kita maklum bahawa kerajaan sebelum ini telah melaksanakan PKPD diperketatkan di PPR Taman Harmoni Sandakan mulai daripada 23 Oktober sehingga 5 November 2020. Sehingga 26 Oktober 2020, melalui ujian saringan yang dilaksanakan, KKM mengesahkan bahawa tiada kes positif COVID-19 baru yang direkodkan di kawasan ini. Sehubungan dengan itu, sidang khas hari ini bersetuju untuk menamatkan PKPD di PPR Taman Harmoni Sandakan pada 5 November 2020 sebagaimana yang dijadualkan. Jadi tamat pada 5 November. Walaupun PKPD ini tamat pada 5 November, oleh kerana Taman Harmoni ini berada di Sandakan, satu daerah di dalam negeri Sabah, dan negeri Sabah masih lagi di bawah PKPB, maka Taman Harmoni ini berada di dalam perintah SOP, di dalam perintah PKPB. Jadi SOP di bawah PKPB terpakai di Taman Harmoni.